Ih. Aduh. Oli deh. Rezeki lagi cilik. Dulu melawan dir. Trek melawan. Dulu. Wih. Gabus. Wah. Wih. Video lah. Aduh. Bro, bonus babon gabus. Jos. Buset. Oh, mantap. Mancing nila bonus gabus. Melawan ya. Mantap deh. Dos gandos. Ya. Ngamuk. Ngamuk. Balik babon gabus ya deh. Tumben. Oh. Setrek maning.